Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi Ustazah Linda. Hari ini kita akan sama-sama membincangkan pelajaran yang ke-13. Jom bersama-sama dengan Ustazah. Hari ini kita akan membincangkan pelajaran ke-13, isu-isu dalam perkahwinan. Jalan penyelesaiannya, okay. Hari ini kita akan bincangkan tentang tajuk talak. Okay, standard kandungan hari ini ialah 4.27.1 iaitu talak. Kita lihat sama-sama apakah yang dimaksudkan dengan talak. Okay, apakah yang dimaksudkan dengan talak ataupun yang biasa kita sebut sebelum ini ialah cerai. Okay, talak ialah pembubaran perkahwinan oleh suami dengan lafaz talak secara jelas ataupun kiasan. Dengan erti kata lain ialah merungkaikan. Okay, merungkaikan ikatan perkahwinan. Okay, membubarkan perkahwinan, merungkaikan ikatan perkahwinan dengan menggunakan lafaz talak ataupun cerai ataupun apa-apa perkataan yang sama maksud dengannya. Okay, pembubaran perkahwinan oleh suami dengan lafaz talak secara jelas ataupun kiasan. Itu maksud talak. Kita lihat pula apa hukum talak. Okey, apa hukum talak? Hukum asal talak, okey, adalah hak harus. Okey, talak diharuskan oleh syarak sebagai langkah penyelesaian terakhir bagi mengatasi masalah ataupun kemelut rumah tangga. Okey, hukum asal dia adalah hak harus untuk langkah penyelesaian terakhir. Okey, walaupun hukum talak itu harus, okey, syarak menganggap talak perkara yang dibenci oleh Allah. Okey, talak perkara yang dibenci oleh Allah. Okey, tetapi kita melihat kepada hikmah berlakunya talak itu sebagai jalan penyelesaian, okay, supaya suami ataupun pasangan suami isteri tersebut, okay, boleh mengurangkan tekanan perasaan ataupun dengan berlakunya perpisahan itu dapat menyedarkan suami atau isteri tentang kepentingan menghayati ajaran Islam ataupun memberi kesedaran kepada pasangan suami isteri tersebut. Okey, kita lihat yang seterusnya ialah syarat beri kebenaran kepada pasangan suami isteri untuk bubarkan perkahwinan dengan asbab atau sebab musabab yang tertentu. Okey, dan disebut sekali lagi ia merupakan jalan yang terakhir. Okey, jalan yang hukum talak yang asalnya harus tadi boleh berubah berdasarkan situasi atau asbab-asbab yang tertentu. Okey, kita lihat sama-sama. Okey, talak menjadi wajib dalam keadaan di mana berlaku perbalahan ataupun pergaduhan antara suami dan isteri yang tidak dapat didamaikan lagi setelah melalui proses mahkamah. Okey, maksudnya dekat sini pelbagai cara dah dicuba sehingga membawa kepada kaunseling, okey, ataupun proses di mahkamah, okey, pejabat agama dan sebagainya, tidak dijumpai, okey, jalan untuk berdamai antara suami dan isteri. Okey, maka talak dalam keadaan situasi ini, okey, hukumnya adalah wajib. Okey, kita lihat yang kedua. Okey, hukum talak menjadi sunat. Okey, bila mana, okey, kita suami tersebut menceraikan, okey, isteri yang berakhlak buruk. Okey, menceraikan isteri yang berakhlak buruk
yang mana tidak kita jumpa cara untuk memperbaiki akhlak tersebut walaupun telah dicuba perbanyakkan kali. Okey, hukum talak yang seterusnya ialah makruh. Okey, bila hukum talak menjadi makruh, bila jatuh talak itu makruh hukum dia adalah suami ceraikan isteri yang berkelakuan baik ataupun cerai isteri tanpa sebab. Tak ada sebab yang tertentu. Okey, suami isteri dalam keadaan baik, akhlaknya baik, suami ceraikan. Okey, dalam situasi ini hukum talak itu adalah makruh. Okay, kita lihat pula yang seterusnya, hukum talak adalah makruh ulangan daripada yang tadi. Okey, yang mana isteri diceraikan tanpa sebab ataupun isteri dalam kelakuan baik, suami ceraikan. Makruh. Okey, kita lihat yang seterusnya, hukum talak menjadi haram. Okey, dalam situasi yang bagaimana? Okey, dalam situasi ini. Okey, suami ceraikan isteri yang dalam keadaan haid atau dalam keadaan suci tetapi telah disetubuhi tanpa diketahui hamil atau tidak. Okey, saya ulang, haram menjatuhkan talak dalam keadaan isteri haid ataupun isteri tidak haid tetapi lepas disetubuhi sebab tak tahu sama ada isteri itu hamil ataupun tidak. Dalam situasi ini talak menjadi haram hukumnya. Okey, talak menjadi haram hukumnya. Okey, kita lihat pula yang seterusnya, contoh lafaz talak. Contoh lafaz talak yang pertama jelas. Okey, apa contoh dia? Kita boleh lihat dekat sini. Suami dia menyebut contohnya, aku ceraikan engkau, aku talakkan engkau. Ha, jelas perkataan talak tu, talak ataupun cerai. Okey, jelas. Okey, ataupun yang kedua, secara kiasan. Okey, macam mana kiasan tu? Contoh lafaz dia adalah, aku lepaskan kau mulai hari ini. Okey, dia tak gunakan perkataan talak atau cerai tetapi dia gunakan yang seumpama dengan dia. Okey, aku lepaskan, aku bebaskan engkau. Okey, ini contoh lafaz talak. Sama ada jelas ataupun kiasan, okey, kedua-duanya andai dilafazkan, okey, memang ada niat, okey, maka talak tersebut jatuh. Okey, kita lihat yang seterusnya, jenis-jenis talak. Okey, talak raja'i. Talak ada dua. Okey, yang pertama kita bincangkan ini talak raja'i. Apa yang dimaksudkan dengan talak raja'i? Talak raja'i ialah talak yang boleh dirujuk dalam tempoh iddah tanpa akad nikah dan mahar baru. Okey, tempoh iddah. Okey, 3 kali suci contohnya. Okey. Dalam tempoh tersebut, suami dia boleh kembali kepada isteri tanpa perlu akad dan mahar yang baru. Okey, sedikit nota tambahan. Okey, untuk talak raji'i ini adalah talak 1 dan 2 dengan syarat belum tamat tempoh iddah, suami boleh rujuk kembali kepada isteri, tak payah akad nikah baru, tak perlu mahar yang baru. Itu talak raji'i. Kita lihat pula bahagian yang kedua, talak bain. Apa maksud talak bain? Talak bain ialah talak. Okey, apabila dah jatuh talak, tak boleh rujuk semula kecuali dengan akad nikah dan mahar yang baru. Okey, tak boleh rujuk semula kecuali dengan akad nikah dan mahar yang baru. Kalau yang raji'i tadi boleh rujuk dengan syarat masih dalam iddah, talak 1 dan 2. Okey, talak bain ni dia tak boleh rujuk balik kecuali perlu kepada akad dan mahar yang baru. Okey, terbahagi kepada 2, nota tambahan untuk anak-anak semua. Talak bain dia terbahagi 2, bain sughra ataupun bain kubra. Okey, untuk bain sughra ni sama ada
khuluq, fasah, ilaq ataupun talak satu atau dua tapi dah tamat tempoh iddah. Okey, kena nak rujuk kena akad nikah dan mahar baru. Okey, manakala talak bain kubra, talak tiga. Ha, sebab itu disebut kubra besar. Okey, talak tiga yang mengharamkan suami. Suami tadi tak boleh nak kembali kepada isteri dalam keadaan talak bain kubra ni, kecualilah selepas isteri tu berkahwin lain dengan lelaki lain, okay? Berkahwin lain, telah disetubuhi dan suami baru tersebut telah ceraikan isteri tu tadi. Okay? Ha, itu talak bain kubra ataupun talak tiga. Kalau bain sughra, talak raji'i, talak satu atau dua tapi dah tamat tempoh ataupun khuluq, fasah ataupun illah. Okey, itu jenis talak. Okey, demikian Ustazah kongsikan pada anak-anak semua tentang talak. Walaupun kita tahu talak diharuskan dalam Islam, tetapi ia merupakan paling perkara yang paling dibenci oleh Allah. Okey, sebagaimana maksud okey daripada hadis okey Ibnu Umar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabda baginda, perkara halal yang paling dibenci oleh Allah ialah talak. Namun seandainya itulah cara yang paling baik, okey, kita tidak menafikan hikmah talak. Mudah-mudahan dengan talak memberi peluang kepada pasangan yang tiada persefahaman tersebut untuk berpisah bagi memulakan kehidupan yang baru. Demikian perkongsian Ustazah dengan anak-anak semua. Mudah-mudahan memberi manfaat. Aku lukau lihaza wa astaghfirullahalim walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.